Sekejap. Ya. Encik, Encik Muaz. Kami polis. Kami mendapat laporan daripada SKMM berhubung dengan kandungan yang awak muat naik. Encik, tolong bagi kita sambung untuk siasatan lebih lanjut. Encik, anda Encik. Anda perlu ke balai. Saya dah jadi semua, Encik. Apa jadi ini, Pak? Cik, sekali lagi, tolong bagi kerja sama. Anda perlu ke balai. Uh, yang terawal dalam semua benda konvensi ada perlu dipindah dengan mengenakan hukuman lebih berat terhadap individu yang terbukti bersalah. Satu kesalahan yang lazim dilakukan. Ada beberapa individu yang menghina institusi raja adalah seiring peruntukan di bawah akta khas. orang tu lebih berpengaruh akan diambil tindakan atau tidak? Kita... Adalah apabila melihat Kepusatan teknologi maklumat dunia yang kian maju telah memberikan impak signifikan terhadap kelestarian dan keharmonian dalam perhubungan sesama rakyat di Malaysia. Data laporan digital global menunjukkan bahawa sebesar 83.1% rakyat Malaysia menggunakan media sosial. Kadar penggunaan media sosial ini telah memberi kebebasan dan ruang kepada penyalahgunaan kebebasan bersuara. Bak kata pantun Melayu tegak rumah kerana sendi, runtuh sendi rumah binasa. Tegak bangsa kerana budi, rosak budi, runtuhlah bangsa. Kebebasan ini jika tidak dijaga, seakan boleh menjadi liabiliti kepada negara kerana ianya boleh merosakkan keharmonian yang telah kita bina bersama. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau SKMM adalah badan yang bertanggungjawab untuk mengawal selia dan mempromosikan pembangunan industri yang merangkumi telekomunikasi, penyiaran, internet dan perkhidmatan sosial dan perkhidmatan digital. MCMC bertanggungjawab mengakuasikan akta komunikasi dan multimedia 1998 di mana kita melindungi pengguna dan juga membuat kawal selia kandungan dalam masa yang sama itu juga menyiasat pada kesalahan melibatkan media sosial, kesalahan-kesalahan teknikal dan sebagainya. Antara penyalahgunaan yang selalu berlaku di Malaysia adalah penyebaran berita palsu, kandungan-kandungan 3R, situasi kanak-kanak dalam talian, penipuan, kewangan, guli cyber dan sebagainya. Punca yang pertama adalah salah faham dengan kebebasan bersuara. Kita berpandangan bahawa kebebasan ini diberikan secara mutlak kepada kita walaupun bagaimanapun sekali ikutkan kita ada had yang kita kenakan kepada mereka. Itu adalah undang-undang. Yang keduanya adalah kurang literasi media di mana kita tidak tahu apa yang betul apa yang tak betul. Kadang-kadang ada orang dia suka menyebarkan kandungan dengan cepat tanpa menyemak dahulu kesahihan berita. Itu adalah punca-punca yang berlaku sekarang. Kamu nak kena. <tuh> <tuh> Kebanyakan orang tak nampak 3R ni sebenarnya melibatkan race, religion and juga royalty bermakna institusi keagamaan, bangsa dan juga institusi raja lah. Jadi bila melibatkan 3R ni undang-undangnya sangat ketat sebab walaupun kita tidak ada mana-mana akta yang betul-betul memberi definisi apa itu 3R tapi kita ada undang-undang lain yang mengawal selia sebab 3R ni melibatkan keharmonian negara, keharmonian masyarakat apa itu keselamatan awam dan juga melibatkan keharmonian di antara kaum. Isu sensitif yang melibatkan bangsa, agama dan institusi diraja atau lebih dikenali sebagai 3R boleh menjadi punca terhakisnya keharmonian dalam talian. Seorang boleh dianggap melanggar perintukan undang-undang melibatkan isu 3R apabila mereka memuat naik kandungan-kandungan yang berunsur jelik, melampau, lucah palsu melibatkan kaum agama dan raja dan uh, kita boleh ambil tindakan buat satu dua tiga atau komunikasi dengan multimedia sembilan sembilan Walau bagaimanapun, sihatan juga boleh dibuat oleh pihak polis bila sekiranya ada elemen hasutan ataupun ugutan melibatkan kaum, mereka akan siasat buat hasutan dan juga akan dikesan. Bagi mengekang ancaman isu 3R yang kian menggugat keamanan dan keharmonian negara, munculnya beberapa individu dan badan persatuan yang tampil mengambil inisiatif mereka berganding bahu untuk mendidik masyarakat tentang adab dan tanggungjawab dalam menggunakan media sosial. Satu usaha yang dinamakan Adab Malaysia. Tercetusnya gerakan Adab Malaysia ini adalah apabila pengurusi Yayasan Nur Inspirasi melihat ada keperluan tentang memberi sebaran berkaitan dengan adab di sosial media. Jadi pengurusi Yayasan Nur Inspirasi sendiri mengajak saya untuk melakukan gerakan Adab Malaysia bagi mempromosikan gerakan inilah gerakan Adab Malaysia ini berfungsi apabila kami akan mengajak beberapa anggota masyarakat yang terdiri daripada pelajar, pencinta, golongan profesional, penyanyi dan juga pelakon untuk mendengar dua hari kelas berkaitan dengan adab-adab adab di sosial media, adab berkaitan ibu bapa, adab dengan rukun tetangga yang akan disampaikan oleh Quran Hour. Kemudiannya pihak kami sendiri akan mengajar cara-cara untuk membuat konten-konten yang baik untuk menarik golongan muda untuk melihat konten tentang mempromosikan adab ni. Dalam konteks komunikasi dalam talian, pengetahuan tentang batas kebebasan bersuara menjadi sangat penting. Tambahan lagi ia melibatkan kedaulatan undang-undang, penyebaran maklumat yang sebenar terkait perkara yang boleh atau tidak boleh dikongsikan terutamanya di media sosial membantu mengelakkan salah faham dan konflik kefahaman tentang kesan undang-undang terhadap tindakan yang melampaui batas ini akan dapat membentuk masyarakat yang lebih peka terhadap peraturan dan hak individu kita tak ada akta spesifik yang menjuruskan kepada isu-isu 3R. Tapi kita ada akta-akta yang memberi perlindungan kepada isu-isu ini. Contoh yang pertama adalah kita ada akta hasutan. Akta hasutan Seksyen 3 dan Seksyen 4 ini memberi perlindungan kepada mana-mana perbuatan yang perbuatan ataupun juga pengucapan yang membawa kepada perpecahan, membawa kepada hasutan dan kita ada juga akta komunikasi dan multimedia. Seksyen 233 yang mana cover isu-isu berkaitan dengan perbuatan ataupun konten-konten yang jelek. Sebab sekarang banyak social media sosial, kan. Jadi kadang-kadang orang buat konten yang mungkin tak ada niat pun untuk mengganggu institusi 3R ni. Tapi niat itu tidak menghalalkan cara. Jadi kadang-kadang tanpa niat pun tapi bila perkara tersebut membawa kepada perpecahan, ketidakharmonian, mengganggu keselamatan dan mengancam keharmonian. Jadi akta tadi boleh digunakan. Akta Hasutan, Akta Komunikasi dan Multimedia dan kita juga ada Kanun Keseksaan. Kanun Keseksaan section 298, 298A, 505C. Ini semua tiga-tiga section yang memang membawa kepada satu kesalahan jenayah apabila keharmonian negara terganggu daripada perbuatan yang mengusik tiga artadi, agama, bangsa dan juga institusi raja. isu terkait sebaran berita palsu antara yang mendapat perhatian dalam kaca mata penguatkuasa undang-undang. Penyebaran berita palsu ini bukan sahaja melunturkan keharmonian dalam talian, malah lebih buruk lagi memberi impak kepada individu yang mungkin terpalit dengan berita palsu berkenaan. Sebenarnya, social media ni asalnya eh, kalau saya ingat adalah untuk menghubungkan hubungan yang mungkin terbatas disebabkan geografi, faktor geografi jauh. Maknanya seorang duduk Pahang, seorang duduk Melaka. So diwujudkan dulu platform asal seperti uh, Friendster, MySpace. Jadi itu dah merupakan sebenarnya satu nilai murni ataupun perkara yang baik yang positif sebenarnya. Tetapi bila dia semakin canggih dan semakin tersebar dengan keterbukaannya begitu hampir tak ada batasan, saya lihat dia dah jadi satu perkara yang agak membahayakan untuk sesetengah individu. Yang mungkin kita tak perasan, kita kan ke, kita terlukakan orang tu, kita terkacau emosi dan mental seseorang. Kejadian terburuk melibatkan berita palsu tahun 2019, COVID-19 lah. Maknanya pada masa itu terlalu banyak berita palsu melibatkan COVID-19 melibatkan rakyat kita dan di mana mereka panik. Kadang-kadang ada yang gusah, beli mereka terima berita palsu. itu juga menjadikan kita kurang mengambil vaksin pada masa itu <SUSSIAN> Orang macam ni kau suka lembik pondan, cringe gila dia ni orang macam ni memang nak kena ai <SUSSIAN> Seseorang yang melakukan penyalahgunaan media dalam talian boleh dikenakan tindakan undang-undang sama ada terkait Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Akta Hasutan atau undang-undang yang berkaitan. Bawah Seksyen 233 atau Komunikasi Multimedia 1968 atau 588, bila uh, mana kesalahan dibuat dan kita telah sabitkan uh, kesalahan di mahkamah, hukuman maksimum adalah RM500,000 denda dan penjara dua tahun ataupun kedua-duanya sekali walau bagaimanapun sekiranya ada seceatan yang dibuat oleh pihak polis mereka juga tertakluk kepada peruntukan undang-undang yang di bawah kuasa pihak polislah sama juga 233 atau komunikasi bila mana mereka memuat naik kandungan yang jelik melampau itu kita akan ambil tindakan kalau ikutkan isu 3R dia akan melibatkan elemen jelik melampau lah bila mana kita melakukan provokasi kaum kita mencerca mana-mana kaum dan sebagainya kita akan bertindakan dan kita akan hukum dua seksyen yang sama daripada Januari hingga Jun tahun ini kita telah buka lebih kurang 379 kertas siasatan melibatkan pelbagai jenis kesalahan ke kandungan ke dalam talian dalam masa yang sama lebih separuh daripada nombor tersebut adalah melibatkan remaja bawah palsu. kita ada kerjasama dengan pihak mereka di mana kebanyakan kes yang kita siasat ataupun kita bertindakan kita akan minta mereka untuk take down the content bilamana ada kandungan yang tersebar dan kita minta kargo tersebut dipadamkan dengan cepatlah. Dalam dunia digital yang serba pantas, isu 3R yang merujuk kepada bangsa, agama dan institusi diraja bukan lagi sesuatu yang asing di media sosial. Namun, tidak semua orang benar-benar memahami batas undang-undang yang mengawal isu ini. Banyak yang tidak sedar bahawa setiap perkongsian komen dan kenyataan yang kelihatan biasa di mata awam sebenarnya boleh membawa implikasi penuduhan yang serius. Cabaran utamanya adalah kita tak ada satu guideline untuk betul-betul kata you tak boleh bercakap begini untuk uh, tidak mengganggu uh, 3R tadi. Jadi, itu uh, yang pertama. Yang keduanya adalah banyak isu, mungkin sensitif sikitlah. Orang kata ada berat sebelah ada biasness in charging ataupun pertuduhan yang dibuat. Kadang-kadang ada je kaum-kaum masing-masing yang mengeluarkan kenyataan yang boleh sebenarnya menimbulkan perpecahan antara kaum. Pemerkasaan undang-undang tu dipertikaikan keadilannya adakah kepada semua pihak sama. Kadang-kadang orang tu lebih berpengaruh akan diambil tindakan ataupun tidak. Ataupun orang ni memang orang biasa kalau tersentuh sedikit je terus kena tahan. orang awam ni dia tak faham cerita lah batasan apa yang boleh cakap, apa yang tak boleh cakap, konten apa yang boleh buat. Dia orang ada satu perangai sekarang ni, orang Malaysia ni dia suka benda viral. So bila you post something, like, share, comment. And dia tak ada batasan dalam komen tu. Mereka rasakan mereka ada power behind the keyboard. Tanpa fikir yang macam komen itu akan memberi kesan negatif kepada kehidupan. Mungkin kalau kita rasa macam ada kes-kes yang tidak diambil tindakan, orang rasa macam okey, orang ni boleh lepas, kita boleh try lah. Bila yang yang orang tak faham juga adalah bila kita buat something dekat social media. Apa yang ada di social media, media kekal di social media, media. You delete pun komen, you orang dah screenshot dah. Dia tak ada hari esok dah. jadi bila polis dapat laporan, tak ada choice, you kena siasat. Ha, hey, Sufi. Ha? Kau okey tak? Okay. Aku nampak pos kau tadi. Kau sedar tak tu boleh kena tindakan? Fitnah tu. Eh, apa pula? Aku komen tu, aku komen tu benda betul lah. Amal like aku. Kau sentuh isu sensitif. Ini boleh jadi isu 3R kau tahu tak? Agama dia, kaum dia, semua tu ada batas muas. Pandangan tanpa fakta oh. boleh jadi racun muas. Ingat tu. okey. Kau, kau, kau Penguatkuasaan adalah antara faktor yang boleh membendung masalah ini daripada berlaku. Namun, kesedaran yang lahir daripada setiap individu dalam masyarakat harus disebar luaskan agar sentiasa menjadi peringatan. Penerapan nilai-nilai muni dilakukan melalui adab Malaysia ini dengan cara peserta-peserta dalam adab Malaysia ini akan membuat konten berkaitan dengan adab, iaitu pembungkusikan adab. Jadi, saya bagi contoh, adab tu adalah adab bersama ibu bapa. Mereka akan membuat sedikit jalan cerita di awalnya, kemudiannya mengajak masyarakat untuk jom sama-sama kita beradab dengan ibu bapa. Jadi, sedikit sebanyak akan menyuntik rasa kesedaran kepada masyarakat untuk beradab dengan ibu bapa. Being Malaysian, I think there are so many things yang kita boleh sharekan about our culture. Kita punya budaya Melayu yang sangat bersopan santun sebenarnya, tapi kita tak nampak perkara itu di dalam social media tu sekarang. So saya rasa kena banyakkan lagi you nualah know, our value, our our Malaysian value. Kita ada nilai kita yang terlampau banyak. And orang selalu cakap benda yang macam uh, hazanah ataupun warisan, heritage, culture itu perlu dijadikan sebagai macam oh benda yang patut di preserve ataupun dijaga uh, dengan macam seolah-olah meletakkan di dalam satu tempat seperti museum ataupun dalam archive saja. But I think instead of letak di dalam archive saja ataupun museum, saya rasa nilai itu kita boleh mula praktikkan balik dalam kehidupan harian kita. And then you share it on social media. You sell the value dengan generasi yang baru-baru ni. Jelaslah bahawa penguatkuasaan undang-undang dan penyebaran kesedaran harus dilakukan serentak bagi membendung permasalahan yang kini kian membimbangkan. Pendekatan yang rahmah iaitu mewujudkan empati antara pengguna haruslah menjadi keutamaan dalam menggunakan media sosial sebagai medium berhubung. Jangan kerana memuat naik sesuatu yang suka-suka menjadi padah di akhirnya Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC menerima laporan mengenai hantaran yang menyentuh sensitiviti kaum, agama dan institusi diraja 3R oleh sebuah akaun media sosial dengan nama Bola Tribe. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata siasatan sedang dijalankan terhadap akaun tersebut dan masih mendapatkan kebanyakan. kalau kita ada baca apa-apa konten, ada nampak apa-apa perkara, ada lihat apa-apa penulisan, jangan komen sewenang-wenangnya, jangan tambah bara. Sebab kesan dia bukan hanya kepada diri kita, dia akan beri kesan kepada keluarga dan kepada orang sekeliling. Sebab kalau kita punya komen itu mengganggu keharmonian negara, menggugat dan menghasut, menimbulkan perpecahan, maka you akan ditangkap akan direman dan reman is not satu perkara yang sangat indah ya dalam lock up. Selepas reman ni kena dipertuduhkan, jadi kehidupan akan berubah dan akan memberi kesan kalau ada rekod jenayah, kemudian keluarga you akan malu, jadi fikir panjang sebelum buat apa-apa sahaja dalam social media. Jaga diri anda baik-baik. Pendidikan awal kanak-kanak dalam membudayakan budi dan bahasa amat penting dalam melahirkan generasi yang peka terkait keharmonian yang bukan sahaja akan lahir dalam talian, malah di dunia realiti. Ada banyak usaha yang guru lakukan untuk menyemaikan nilai-nilai murni dalam kalangan pelajar. Antaranya dalam PDP itu sendiri, sama ada melalui perbuatan ataupun dari segi percakapan. Selain pada itu, sekolah juga ada membuat program-program seperti amalan sasiah murid, mana kita menekankan contohnya budaya memberi salam, budaya senyum, budaya berterima kasih, penerapan nilai yang berlaku di dalam aktiviti co curriculum dan juga budaya-budaya yang kita cuba terapkan dalam kalangan murid, berlaku peningkatan walaupun orang kata bukan secara mendadak tapi sedikit berlaku peningkatan daripada murid yang kurang tak pandai memberi salam mereka dah sudah pandai memberi salam senyum ini sudah menjadi budaya dan perubahan itu ada menjadi tanggungjawab setiap rakyat Malaysia mengekalkan keharmonian dalam talian agar negara kita terus maju dan sejahtera tindakan yang tidak bertanggungjawab bukan sahaja boleh memberi pada kepada individu apabila disabitkan kesalahan mengikut undang-undang malah boleh menyebabkan individu lain menerima padah yang berpanjangan. laporan daripada SKMM berhubung dengan kandungan yang awak muat naik. Cik, tolong bagi kita sama untuk siasatan lebih lanjut. Cik, Anda perlu ke balai. Encik, saya dah jadi semua, Cik. Apa jadi ni, Bang? Cik, sekali lagi, tolong bagi kita sama. Anda perlu ke balai. Tolong, saya mengharapkan bahawa kita generasi muda ni akan jadi generasi yang boleh mempertahankan kemuliaan negara. Orang-orang lama ni banyak juga berdebat berkenaan dengan isu-isu perkawaman dan sebagainya. Tapi saya mengharapkan generasi muda untuk lebih matang dalam berdiskusi, berdebat berbincangkan tentang sebarang perkara atau isu semasa. Dan bila mana kita kurangkan penyebaran kandungan-kandungan negatif ni di media sosial, kita banyakkan perkara-perkara yang lebih baik, lebih, lebih, lebih ilmiah, lebih positif untuk dibincangkan daripada kita takkan kandungan-kandungan yang lebih provokatif lebih baik kita letakkan kandungan-kandungan baik untuk kita bincangkan. Jadi bila mana banyak kandungan-kandungan positif lebih daripada kandungan negatif, kita akan tenggelamkan kandungan negatif dan itu akan berikan kesan yang baik kepada kita dalam dalam bercakap sepanjang. Jadi maknanya long term punya planning kita untuk membebaskan ekosistem media sosial kita daripada kandungan-kandungan negatif. Kita rakyat Malaysia haruslah memperkuatkan teras madani dalam kehidupan serta diterjemah dalam talian. Negara ini telah dibina atas dasar kesatuan hati dan tolak ansur sesama rakyat Malaysia. Maka teruslah bersatu atas nama negara bangsa. Kerana bulat air, kerana pembentung, bulat masyarakat, kerana muafakat. Semoga negara kita terus maju dan menjadi negara yang bahagia untuk didiami. Muas, aku bukan nak tunjuk bagus. Tapi benda ni serius. Tu lah. Aku ingat ni sekadar pos je. Sangka pula dia macam Orang sekarang ni dia orang fikir dia orang kebal bila online. Tapi hakikatnya hukum tetap hukum. Ya tu, aku yang bodoh. Apa yang